Hari ni cik Tan nak sharekan resepi ayam pecik usia mudah ni. Sangat mudah dan senang untuk disediakan dan sedap, serius tak tipu, memang sedap. So jom kita tengok macam mana cara nak masak ayam pecik. Lima biji bawang merah, 13 bawang putih, 1 inci halia, 1 inci lengkuas, 1 inci kunyit hidup. Kita akan kisarkan semua bahan-bahan ni. Masukkan ke semua bahan kisar. Masukkan juga 3 hingga 4 sudu cili kisar. Kalau korang guna cili kering, korang boleh rebus dahulu, kemudian kisarkan je sekali. Tapi cik tak guna cili yang dah siap dikisar, so cik tak masukkan sekarang. Masukkan santan dari 1 biji kelapa, 2 batang serai, 1 keping asam keping, setengah keping gula nisan ataupun Kelantan panggil nisan keret. Okey, boleh buka api. Masukkan ayam. Ayam ni cik tak guna setengah ekor ayam je. So, dapat dalam 4 ketul. Saiz ayam ni sayang kecil. Tapi untuk kuantiti resipi yang cik tak share ni, korang boleh buat untuk seekor ayam ya. Kita biarkan sehingga mendidih ya. Setelah kuah mendidih dan ayam dah separuh masak, boleh angkat ayam. Okay, kita biarkan kuah sehingga sedikit pekat ya. Bakar ayam, cik tak bakar dalam air fryer. Boleh juga korang bakar dalam kuali di atas api. Ataupun guna pemanggang. Bakar dengan oven pun boleh. Dan nak lagi sedap, bakar guna arang. So untuk air fryer, cik tak masukkan suhu 180. Selama dalam 20 hingga 25 minit je lah, sebab ayam ni dah separuh masak. Jom kita masak dia perlahan, slow-slow je, supaya dia lagi juicy dan lembut kat dalam ya. Okey, setelah kuah pecik kita dah agak pekat, bolehlah kita perasakan dengan sikit garam. Cukup rasa ya. Sedikit Ajinomoto. Okey, kacau-kacau hingga sebati. Kemudian boleh kita rasa, kalau tak cukup manis, kita boleh tambah gula. Kita tambah sedikit gula ya, sebab belum cukup manis. Wah, ayam pecik kita dah siap, so kita bolehlah angkat. Okey, ini ayam yang dah siap kita bakar. Kita cuahkan kuah percik ke atas ayam. Okey, kuah ni banyak ya. Boleh buat untuk satu ekor ayam ya. Okey, itu je video untuk kali ini. Selamat mencuba. Dan korang jangan lupa untuk like, komen, share dan subscribe. Dan jangan lupa juga untuk on notification tu supaya korang tak ketinggalan video-video terbaru daripada Cik Tan. Okey, Cik Tan nak makan.
Eh, korang tengok apa lagi tu? Pergilah buat. Kita nak makan.